Aizia di CVT dah masuk ke AYD sebab apa? Dan kes kali ni agak complicated dan rumit sebab ni antara gearbox di CVT yang pertama kami buka dan kami buat overhaul. Setelah di bahagian puli, apa tengok ni? Puli dan stable yang dah berkarat. Sebab apa boleh jadi macam ni? Bila kita soal siasat, kita soal selidik sikit dekat customer, rupa-rupa yang inilah kereta banjir ataupun senang kata kereta ni dah tenggelam dengan ayak. Masa banjir besar dulu saya tak ingat tahun bila. Rasa tak lepas kot. Lebih kurang lagu tu lah dia punya peristiwa dia. Dan macam mana keadaan dalaman dia? Memang macam ni lah gearbox untuk produk DCVT yang kita dah buka dan kita dah check. So apa yang kita akan buat? First thing kita akan buat pertukaran di bahagian puli kedua-dua ni dan stable yang baru. Supaya karat yang berada di bahagian puli ni tak akan mengakibatkan lagi bahagian dalaman gearbox ni rosak. Untuk simptom. Macam mana simptom gearbox ni jadi? Bila kita masuk gear D, kereta jadi berat. Yang kedua, bila kita masuk ke gear reverse, kereta jadi sentak. Bila jadi macam ni, kereta bau lagi Aizia ni. Takkan apa nak pakai. Sebab kalau jadi macam ni memang bawa tak sedap. Dan yang paling teruk sekali, apa kena tekan lebih-lebih kuat sikit, baru kereta tu boleh bergerak. Dan jadi sebab apa? Dia jadi berat. Di bahagian primary dan secondary ni yang dah mengalami masalah stable. Ataupun dia berkarat lagu ni lah. Dan paling penting dia ada bunyi tau. Dia ada bunyi something yang agak berjengkelkan daripada casing gearbox ni. Dan bila kita buka, inilah hasil dia dan kita akan buat pertukaran yang baru, termasuk juga di bahagian minyak, auto filter dan lain-lain. So kalau kata hampa yang berada di area Pulau Pinang, Pelai Pulau, Seberang Jaya, Seberang Perai, Kedah, Lostak, apa dah lagi? Lunas, Kulim dan yang mana-mana lah sebab sama ramai juga yang PM saya, kedai saya di mana dan workshop kita di mana. Sebab saya percaya banyak fan-fan saya atau viewer saya kat dalam ni yang jauh-jauh. So kalau kata hampa nak datang, saya sangat-sangat galakkan dan saya orang kata apa? Saya terima dengan tangan yang terbuka kalau hampa datang jauh-jauh sebab kita akan bagikan perkhidmatan yang terbaik untuk hampa dan pastikan setiap perjalanan masa dan titik perlu hampa datang ke kami ni kita akan bagi yang terbaik. Sebab bukan yang dekat-dekat je main kat kami, jauh-jauh pun main kat kami. Dan kalau kata hampa yang nak datang, sangat-sangat saya alukan. Dan kalau kata hampa ada masalah begini juga dan nak cari tempat untuk servis kata hampa, tolong post video-video saya supaya dapat kita sebarkan kebaikan ni kepada ramai lagi yang memerlukan workshop yang macam ni. Dan kalau kata hampa nak support saya, tolong repost video dan tolong share pada kawan-kawan hampa. Terima kasih. Assalamualaikum.